wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah masa ini kita dapat bersolat subuh berjemaah dan dapat sama-sama menuntut ilmu pengetahuan. Talabal ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Menuntut ilmu itu satu kefarduan kepada seluruh muslim dan seluruh muslimat. Sebelum itu, saya mengucapkan ribuan terima kasih menjemput saya pada bulan Rabiul Awal, Jamadil Awal ini, dan di peringkat pertemuan ini saya boleh menyambung pengajian silsilah amalan hati, tips mendidik hati sebagai bekal menghadapi ilahi, yang dikarang oleh Syekh Abu Izzat Al-Mubarak. Maka kita sedekahkanlah kepada penulis ini agar keberkatan ilmu yang ditulisnya itu sampai kepada diri kita dan dapatlah kita mengamalkannya dengan amalan-amalan orang-orang soleh. Bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tajuk kuliah pengajian subuh pada hari ini, tuan-tuan, ialah sifat khauf dan sifat roja. Apakah itu sifat khauf? Dalil dari firman Allah Subhanahu wa taala, "Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin." Surah Al-Imran ayat yang 175. Yang memberi maksud, maka janganlah kamu takut kepada mereka, tetapi takutlah kepada aku, Allah Ta'ala, jika kamu memang orang yang beriman. Surah Al-Imran. Allah menyuruh kita supaya takut kepada Allah dan jangan takut kepada umat ataupun hamba yang digelar makhluk. Kerana kalau kita takut kepada makhluk, datanglah syirik kepada Allah secara syirik khafi. Maka perkataan takut ni, tuan-tuan, diambil daripada perkataan bahasa Arab khaufun, iaitu memberi erti khawatir dan ketakutan. Sifat khauf ini adalah bermaksud takut kepada kemurkaan dan azab Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjauhi segala larangannya. Sebagai contoh, Ibnu Aqdamah menjelaskan sifat khauf ini datang, dan ia bila datang kat diri orang mukmin, hati kita akan rasa takut untuk melakukan kemungkaran. Bila datang ke dalam hati orang mukmin, hati kita takut untuk melakukan kemungkaran. Orang yang berbuat kejahatan kepada seorang raja, kemudian ia tertangkap, maka ia akan takut terhadap hukuman mati yang akan segera dijatuhkan. Dia takut.
Ya? Ke atasnya dia takut. Dan mungkin dia akan diampunkan. Orang yang dipenjarakan dan dihukum 10 tahun, 20 tahun, mungkin ketika nanti ia akan diampunkan. Tetapi hatinya akan terus bergejolak. Rasa risau gelisah. Kerana hati itu telah dirasai ketakutan. Terbayang-bayang apakah hukumannya yang akan dikenakan kepadanya. Kalau penagih dadah dan penagih bukan sahaja penagih mengedarkan dadah dihukum gantung, maka satu ketika dah sampai tempoh ia akan diberikan hukuman, maka ia akan terbayang-bayang apakah hukuman ini, apakah bekalan yang akan dibawanya untuk berjumpa ilahi. Maka sifat takut ni penting tuan-tuan. Khasyah. Khauf dengan khasyah. Sifat khauf ni, ia makin lama hati makin lemah. Atas perkara kelakuan mungkar yang dilakukan. Dia makin menjadikan lemah kita, diri dan semangat kita menjadi rendah, jatuh sedikit demi sedikit. Atas perbuatan buruk, dia muncul akibat daripada Allah Ta'ala mencampakkan rasa kerisauan, kegelisahan kepada diri orang yang membuat kemungkaran itu. Ya? Maka khauf yang di sini ialah khauf yang dicampakkan oleh Allah dengan rasa azab Allah akan tertimpa padanya. Sifat yang Allah campakkan pada seorang makhluk Allah, hamba Allah ini, Allah campakkan rasa kegelisahan apabila seorang itu telah melakukan kemungkaran. Ia datang. Ya? Inilah diri kita. Allah Ta'ala berfirman, ya, wala takhafuni, kan, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah suruh kita takutlah kepada Allah, jangan takut kepada mereka. Maka selisihan daripada itu, ada satu lagi perkataan khasyah. Khasyah ni lebih khusus yang Allah campakkan ke hati-hati para ulama. Para ulama yang beriman kepada Allah dan mengatur kehidupannya untuk berbakti, berkhidmat kepada manusia. Ulama ini dicampakkan dalam dirinya sifat khasyah. Ya? Memang ia hanya dimiliki oleh ulama, tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, Allah Ta'ala telah memberikan utusannya Rasul Muhammad SAW. Dan Rasul SAW bersabda, Inni atqakum lillah wa asyaddukum lahu khasyah. Maka sabda Rasul SAW, sungguh saya adalah orang yang paling takwa dan takut kepada Allah. Inni atqakum lillah. Saya adalah seorang yang paling takwa dan takut kepada Allah. Maka khauf adalah amalan kaum mukmin secara umum. Tapi khasyah hanya boleh dilakukan oleh para ulama dan arifin. Jadi sifat takut ni tuan-tuan, golongan-golongan arifin, golongan-golongan arif billah, golongan-golongan mukminin lagi ulama, maka
khauf dan khasyah ini boleh diukur sesuai dengan ilmu dan makrifat yang diperolehinya. Maka ciri-ciri ni bentuknya macam mana? Maka orang yang memiliki sifat khauf, tuan-tuan, dia cenderung untuk lari. Ya? Lari. Tapi khasyah, ahli khasyah, makin dia jauh kepada Allah, makin dia nak mendekati Allah. Innallaha qaribun minal muhsinin. Disebabkan Allah itu melihat hati-hati orang beriman. Orang beriman dan beramal soleh, Allah melihatnya, ya. Dan Allah berfirman dalam Al-Quran, innallaha qaribun minal muhsinin. Sesungguhnya Allah mendekati, hampir kepada orang yang melakukan perkara-perkara kebaikan. Maka sifat khauf ni adalah sifat yang baik untuk kita pelajari pada hari ini. Kita perolehinya dengan kita menuntut ilmu. Maka Syekh Utsaimin berkata, khasyah adalah khauf yang dibangunkan di atas ilmu tentang keagungan Allah Ta'ala, ditakuti dan tentang kesempurnaan kuasanya. Pernah tak tuan-tuan, bila melihat akan sesuatu yang mendatangkan azab, berlakunya tsunami, berlakunya bencana, berlakunya puting beliung, ya, yang sesuatu yang Allah telah turunkan azab, maka kita ucapkan perkataan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya, wa na'udzu billahi min zalik. Perasaan itu datang, sifat mendekatkan diri itu datang kepada diri kita dengan ucapan doa seperti itu, kerana lahirnya sifat khauf dalam diri manusia. Tuan-tuan, menjadikan kita takut akan kekuasaan Allah, menjadikan kita rasa gerun dengan azab yang diturunkan oleh Allah kepada kita. Maka ketika anda takut kepada seseorang, anda tidak mengetahui apakah dia lebih hebat dari anda atau tidak, maka itu dinamakan khauf. Tapi jika takut anda disertai dengan pengetahuan tentang kehebatan orang tersebut, maka ini dinamakan khasyah. Maka Ibnu Qayyim Al-Jauziyah menjelaskan, perbezaan antara khauf dan khasyah adalah seperti orang yang tidak mengetahui tentang perubatan dengan seorang doktor pakar. Orang yang pertama bersegera membentingi diri dan lari dari penyakit, sedangkan orang kedua akan bersegera merawatnya. Ya. Maka khasyah adalah khauf yang dibina di atas ilmu. Khasyah itu dibina atas ilmu. Maka tuan-tuan, para jemaah sekalian yang dikasihi oleh Allah Ta'ala, maka selain surah Al-Imran yang saya baca ayat 175 tadi, dengan ayat fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, ya, itu ayat yang pertama berkaitan khauf dan berkaitan khasyah. Maka ada satu lagi ayat pada surah As-Sajadah, ya, yang di mana inilah sifat-sifat orang beriman. Sifat-sifat orang beriman. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfa, yad'una rabbahum
khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfikun. Mereka merenggangkan diri dari tempat tidur. Tatajafa junubuhum anil madaji, maknanya sedikit sangat tidur. Merenggangkan diri dari tempat tidur maknanya sedikit sangat tidur. Orang beriman beramal soleh, bangun malam dia membuang syahwatnya. Ini kita nak faham lah ni ya. Kerana mengerjakan sembahyang tahajud dan amal-amal soleh, mereka sentiasa berdoa kepada Tuhan mereka dengan perasaan takut akan kemurkaannya serta dengan perasaan ingin memperoleh lagi keredoannya. Dah takut nak berhajat supaya Allah meredainya sebagai hamba. Tuan-tuan, dalam bab berzikir yang diterima daripada sanad zikiran Tok Syekh. Tok Syekh memang seorang alim ulama. Keturunan, ni contoh ya, keturunan daripada Ahlul Bait Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia bersanad silsilah keturunannya sampai kepada Hasan Al-Basri daripada cucu Rasulullah iaitu Hasan bin Ali bin Abi Talib. Ali berkahwin dengan Sayyidatina Fatimah. Ya? Maka Rasulullah SAW telah mengajar Sayyidatina Fatimah akan beberapa ilmu-ilmu berkaitan tentang kerohanian, akhlak, fiqh dan yang lain. Maka Tok Syekh ini mengajarlah sanad zikir yang memang sampai kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka tatkala beliau menasihati anak-anak muridnya, ya, Tok Syekh meletakkan, kalau kamu berzikir, hendaklah berada dalam keadaan berwuduk, menghadap kiblat dan tidak mengalpakan hati dengan kelalaian. Buang semua syahwat dan letakkan niat supaya Allah meridai diri kita. Nak berzikir pun ada niat. Ya. Zikir am selepas solat tu zikir am. Ya. Ada lagi zikir khusus. Ya. Untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Zikir khusus ini perlu diperolehi dengan adanya sanad-sanad zikir yang diberikan oleh syekh-syekh yang mu'tabar, arif billah. Banyak sekali. Yang antaranya yang di Malaysia, Syekh Jahid bin Siddiq, profesor dalam bidang perubatan Islam, mempunyai pusat rawatan Al-Manarah. Sebelum itu, almarhum Tuan Guru Harun bin Din, seorang alim ulama, telah meninggal dunia dalam tahun 2014. Sebelum tu dapatlah kita merasai pembelajarannya, ya, bersama beliau selama hampir 5 tahun. Terus daripada itu, saya pun memulakan perubatan Islam tahun 2008. Sebelum tu belajar saya di Mesir, berjumpa beberapa guru dalam bidang perubatan dan bidang-bidang kerohanian. Di situ juga dapatlah kita merasai suhbah bersama seorang alim ulama. Ya. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, pada surah As-Sajadah itu ada menjelaskan tatajafa junubuhum anil madaji. Maksudnya mereka merenggangkan diri mereka dari tempat tidur. Maksudnya merenggangkan diri dari tempat tidur, sedikit sangat tidur mereka.
kerana mengerjakan sembahyang tahajud dan amal-amal soleh. Mereka sentiasa berdoa kepada Allah. Yada'una rabbahum. Sentiasa mereka itu doa kepada Allah. Khaufa, rasa takut. Inilah hari ini pembelajaran yang kita belajar untuk merasi rasa takut pada hati kita, tuan-tuan. Sekelumit hati kita terdetik untuk melakukan maksiat, maka berlakunya bintik-bintik hitam di dalam hati. Bagaimana kita nak menghabiskan yang sekelumit hitam ini untuk dibuang dalam hati kita? Jauhilah perkara duniawi yang bersangatan. Bangunlah malam. Bacaan surah As-Sajdah ini dibaca. Tatajafa junubuhum anil madhaji'i yada'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfikun. Dan rasa takut atas kemurkaan Allah dengan perasaan ingin memperoleh keredaannya. Dan mereka selalu pula mendermakan sebahagian daripada apa yang kami beri kepada mereka. Salah satu daripada penyakit hati yang boleh kita buang dalam diri kita ialah dengan perkara kebaikan. Selain zikir yang kita lakukan dengan istighfar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Berulang-ulang kali zikir itu. Dan juga dengan rasa memberikan derma kepada orang yang memerlukan, fakir, miskin, anak yatim. Kerana penyakit yang sukar diubati kadang-kala dengan mendermakan kepada fakir, miskin, anak yatim ini dan diniatkan untuk dirinya yang sedang sakit, insya-Allah doa anak yatim, doa fakir miskin yang mereka itu dalam kesusahan, mereka itu tergolong daripada golongannya Allah, mendengar doanya. Dan doa kepada kita itu, Allah menerima doa fakir miskin ini. Akhirnya sakit yang bertahun-tahun tak sembuh menjadi sembuh. Begitu. Ibnu Qudamah berkata, khauf dalam hal ini berkaitan tentang Allah mengajar hamba-hambanya agar sentiasa menjaga ilmu dan amal mereka. Apa nak bangun malam? Orang yang tak faham. Ya, maka firman Allah yang lain dalam Al-Quran, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'asa rabbuka maqaman mahmuda. Dan bangunlah kamu sebahagian daripada malam. Ya. Bertahajudlah. Bersolatlah kepada Allah dengan solat tahajud. Dalam perkara ini, hukum solat tahajud ialah sunat. Ada kala firman Allah meletakkan hukum wajib dalam satu-satu firman Allah. Tetapi pada ayat dan bacaan tadi, ia meletakkan hukum sunnah untuk bangun malam. Maka Allah Ta'ala mengajar hamba-hambanya itu agar sentiasa menjaga ilmu dan amal mereka lebih dekat dengan Allah. Dengan berbangun malam. Ia juga cahaya yang digunakan untuk melihat perkara baik dari yang. Saya ada seorang guru yang apabila dia menolong saya dalam perubatan Islam, mudah dia nampak apa yang berlaku kat diri pesakit. Mudah. Dia nampak, oh, ini ada gangguan saka. Dia ada penyakit di dalam perutnya. Mudah sekali nampak.
Maksud agar ia juga cahaya yang digunakan untuk melihat perkara yang baik dari yang buruk. Inilah amalan-amalan orang soleh dengan bangun malam. Maka urusan dia dengan Allah dipermudahkan. Urusan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala dipermudahkan. Ya. Allahumma yassiru kullu amrin asir fa inna taysira kullu asirin alaikal yasir. Ini doa orang alim ulama. Ya Allah, sesungguhnya kau permudahkanlah segala yang memayahkan. Fa inna taysira kullu asirin alaikal yasir. Sesungguhnya sesuatu yang susah itu bagimu, ya Allah, mudah. Maka permudahkanlah kami segala urusan kami. Di sinilah yang meletakkan sesuatu rawatan yang sukar dirawat boleh menjadi mudah untuk merawat kerana dekatnya kita kepada Allah. Jika anda takut kepada seseorang, maka anda akan cenderung untuk lari menjauhi darinya. Betul tak? Itu tabiat kita. Kalau kita takut, aku tak naklah jumpa dia lagi. Begitu kan? Kalau kita takut. Tapi jika anda takut kepada Allah, maka anda akan lari mendekati Allah. Faham tak? Dia berbeza. Kita dengan Allah Ta'ala Maha Pencipta. Takut lagi dekat dengan Allah. Tapi kalau kita dengan makhluk, sesama makhluk, ada benda yang kita takut. Aku tak nak dekat. Nak lalu rumahnya pun tak nak pergi. Gitu. Inilah tabiat manusia. Ya? Maka ketika hati tidak memiliki khauf, kalau hati kita tidak ada rasa takut kepada Allah, tidak memiliki khauf, ya, maka hati itu akan kosong dan rapuh. Tapi manakala hati ditempati oleh rasa khauf, maka ia akan membakar sumber-sumber syahwat dan mengusir nafsu keduniaan darinya. Hati yang tidak ada takhawuf, ia boleh menjadikan hati kita kosong. Maka kita boleh pelajari bab khauf ini. Maka kalau kita ada rasa khauf, sumber-sumber syahwat dan mengusir nafsu keduniaan dapat dibuang dalam jiwa kita. Malas nak ke sembahyang solat, kan? Malas. Dia akan terbuang dengan sendirinya. Kerana kita rasa takut kepada Allah Ta'ala. Maka sahabat-sahabat semuanya yang terbiah oleh Rasulullah SAW sentiasa menjaga sembahyang 5 waktu sehari semalam. Kerana ditarbiah oleh Rasulullah SAW dengan rasa sifat takwa, dengan rasa sifat khasyah, ya, pada Allah Ta'ala. Maka contoh-contoh kelebihan sifat khaus ni saya beritahu tuan-tuan. Bergaul dengan alim ulama dan para salihin. Itu salah satu cara untuk mendapatkan sifat khauf kepada Allah. Jumpa Syekh ni, jumpa Syekh Yusuf, guru dalam bidang ilmu kerohanian dari Syria, juga alim ulama daripada Al-Azhar Mesir, selalu datang berkunjung melihat pusat tarbiahannya di Sa'lam Seksyen 15 dengan Sa'lam Seksyen 32, di Kelantan, di Kedah. Berpuluh-puluh anak muridnya telah dia tarbiah. Rajin dia datang ke Malaysia untuk mentarbiah anak-anak muridnya. Ke Jempol, Negeri Sembilan. Dah ada pusat tarbiahan daripada
Syekh Ustaz Muhammad Nasir, seorang anak didik kepada Syekh Muhyiddin Rik Al-Bukhur Al-Hasani. Kalau disebut Al-Hasani itu di kalangan daripada keturunan Hasan bin Ali, ya, radhiyallahu anhu. Yang kedua, sentiasa bertaubat. Untuk dapatkan sifat auf ni, sentiasa bertaubat. Tadi pertama, mendekati alim ulama. Syekh turun daripada Syria, Syekh turun daripada Masjid Al-Azhar, turun saja. Anak-anak muridnya datang menerima kehadiran Tok Guru pada satu majlis. Tok Guru ajar selawat, Tok Guru ajar zikir. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, salawatullah alaika. Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sentiasa berzikir selawat kepada Rasul junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai umat Nabi Muhammad, kita digalakkan berselawat kepada Rasul. Sekali selawat, Allah gandakan 10 pahala. Orang yang sentiasa taubat dan mengingatkan diri hati mereka kepada Allah, golongan ini golongan yang bermujahadah untuk menentang hawa nafsunya. Maka golongan ini sentiasa mengingati mati. Mengingati mati. Kullu nafsin zaikatul maut. Setiap diri manusia itu, dia akan tertimpa padanya kematian. Golongan yang mengingati mati, itu tandanya dia bersifat khauf. Itu tandanya dia takut kepada Allah. Golongan yang sentiasa takut kepada Allah, setiap kali ketika kisah Rasul SAW melihat satu jenazah Yahudi yang dibawa untuk ke kuburan, Rasul SAW menangis. Maka sahabat bertanya, wahai Rasulullah, kenapa engkau menangis? Ada satu hamba daripada hamba Allah yang aku risau, aku tidak dapat sampaikan kebenaran agama pada dirinya. Maka aku dipertanggungjawab kepada jenazah ini sekiranya dakwah aku tidak sampaikan. Betapa lama kita berada di alam dunia ni, kita melakukan perkara dakwah, menyuruh kepada kebaikan, mencegah dari kemungkaran. Tak ada. Palestin kena bom, para muslimin muslimat, kanak-kanak hampir 2,000 kena bom dan meninggal. Para jemaah, kalau kita tidak rasa akan diri kita membantu saudara se-Islam kita di sana, kalau kita tidak ada rasa itu, khauf tak ada dalam hati kita. Sifat khauf tak ada dalam hati kita. Minta maaflah. Ya? Maka pentingnya kita mengetahui tentang bab khauf ini. Contoh lain, berapa banyak sifat khauf
telah membebaskan orang yang terpenjara oleh kelazatan dunia. Ya. Berapa banyak ia telah menyelamatkan orang yang tertawan oleh hawa nafsunya sehingga hilang semangatnya. Berapa banyak sifat khauf telah membangunkan orang lalai kerana terselimuti dengan syahwatnya. Betul. Orang yang lalai, alpa, dia jauh dengan Allah, suka dengan hiburan. Pergi dah, disanggup pergi untuk pergi hiburan. Ya, bersama wanita-wanita yang suka menodai dan mengganggu dirinya untuk kekelazatan syahwatnya. Tapi bila datangnya sifat khauf ini, ya, ramai pelaku maksiat tersedar dari mabuknya. Ramai orang yang menyembah Allah jadi menangis kerana takut kepada Allah. Sifat khauf ni. Ya. Dan ramai orang yang taubat, ya, menangis, ya, dalam taubat diputuskan jiwanya. Berapa ramai musafir disertai khauf dalam perjalanannya menuju Allah. Ramai orang yang mencintai Allah telah menyiram bumi ini dengan air mata mereka. Demi Allah Ta'ala, betapa agungnya khauf bagi orang yang faham tentang kedudukannya yang tinggi. Ya. Itu sifat khauf. Maka sifat khauf ini menjadi wasilah untuk memperbaiki keadaan kita. Kerana kalau seandainya khauf itu adalah tujuan, maka ia tidak akan hilang dari penduduk surga. Ketika penduduk surga sudah masuk surga, maka tidak ada lagi amal bersungguh-sungguh dalam beribadat dan berperang melawan hawa nafsu. Ketika itu rasa khauf telah hilang daripada diri mereka. Mereka tidak berasa takut juga tidak bersedih. Barang siapa yang takut pada hari ini, maka besok ia akan aman. Dan siapa yang berasa aman pada hari ini, maka besok ia akan berasa takut. Maka rasa takut ini adalah perbuatan hamba. Saya nak jelaskan definisi takut tadi. Takut kepada Allah, khaufum minallah, adalah rasa takut ia dari satu perbuatan hamba. Sedangkan rasa cinta berhubungan dengan zat dan sifat Allah. Oleh kerana itu, cinta orang-orang mukmin semakin bertambah ketika mereka masuk surga yang penuh kenikmatan. Darun Naim. Maka Ibn Rajab berkata, dan Allah SWT menciptakan makhluknya agar mereka mengenal, menyembah dan takut kepadanya. Allah Ta'ala memperlihatkan tanda-tanda kebesarannya agar mereka takut kepadanya. Takut mengakui keagungannya, dan Allah menjelaskan tentang azabnya. Maka kita perlu bermujahadah. Dengan nak dapat datang ke sifat takut, kita kena mujahadah. Apa tu mujahadah? Bermujahadah menentang hawa nafsu. Tuan-tuan, kalau kita nak rasa diri kita dekat dengan Allah, kita kena mujahadah. Bangun malam. Mujahadah. Dengan rasa kesejukan, dengan hujan, ya, sejuk suasana rumah kita, tapi kita dekat kepada Allah. Aku nak bangun malam. Tok Guru Profesor Harundin mengajar, kalau kamu nak bangun pukul 3, kamu letak set kat minda awak, bangun pukul 3. Set kat minda, bangun pukul 3. Ya. Kemudian bacalah 3 kul ayat kursi, sapu kat badan. Kalau siapa yang membaca ayatul kursi sebelum tidurnya, maka Allah akan letakkan satu malaikat menjaga dirinya sampai ke pagi hari. Ya. Jadi setkan. Kedua, melaksanakan amal ibadah dengan penuh kesungguhan dan istiqamah. Itu syarat untuk dapatkan sifat khauf. Sembayang, jaga,
Kemudian bermujahadah menentang hawa nafsu. Isnin dan Khamis berpuasa. Isnin dan Khamis ada masa kita berpuasa. Berpuasa itu untuk menentang hawa nafsu syahwat duniawi. Maka melaksanakan amal ibadat dengan penuh kesungguhan dan istiqamah. Tidak berputus asa dengan merayu dan merintih kepada Allah. Tidak berputus asa, tuan-tuan. Ini nak disebut. Ya. Orang yang khauf ni tidak berputus asa. Inilah sifat roja. Dan saya masukkan balik kepada sifat kedua, iaitu sifat roja. Apa tu sifat roja? Ya, tidak berputus asa. Iaitu mengharapkan keredaan Allah dengan melaksanakan segala perintahnya. Kita mengharap, ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku ni berzikir kepadamu. Engkau ridailah diriku. Engkau letakkanlah aku di kalangan orang-orang yang beriman. Minta kepada Allah begitu. Ya. Supaya mengharapkan keredaannya dan kita ni di kalangan hamba Allah yang beriman. Kita kena minta, tuan-tuan. Kerana dalam satu ayat berkaitan ayat Taubah. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati kanat jannatul firdausi nuzula. Ini sesungguhnya orang-orang yang beriman dan amal soleh. Tuan-tuan, ayat ni bila kita boleh baca? Bila ayat ni? Dan imam bacalah dalam sembahyang. Kita bangun tidur je puan-puan tadi. Kita bangun tidur subuh tadi nak solat subuh. Baca ayat ni. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati kanat jannatul firdausi nuzula. Mengharapkan kedudukan diri kita beramal soleh beriman ni untuk mendapat syurga firdaus. Bangun tidur, baca. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Kita baca tu dulu, baru bacalah ayat tadi. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihat kanat jannatul firdausi nuzula. Bacaan ini ada terkandung dalam penulisan Profesor Datuk Harudin dalam bidang perubatan. Bangun saja, baca ayat tadi. Kenapa? Kenapa? Inilah peringkat khauf dan peringkat rajak, pengharapan kepada Allah, tuan-tuan. Meminta pada Allah supaya kita tergolong dalam golongan orang-orang beriman dan beramal soleh. Amanu, beriman, wa amilus solihat, beramal soleh. Jannatin firdausi nuzlah, ditempatkan kita di dalam surga firdaus. Khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kanat, kan? Ayat seterusnya. Dan ayat bawah sekali, faman kana yarju liqa'a rabbih, barang siapa yang berharap. Yarju ni sifat rojak lah yang saya ajar hari ni, tuan-tuan. Ilmu faman kana yarju. Yarju ni rojak, sifat rojak, sifat mengharapkan keredaan Allah. Faman kana yarju liqa'a. Liqa' ni berjumpa Allah. Barang siapa yang berharap untuk menemui Allah, liqa'a rabbih, falyamal amalan soleh. Allah dah sebut, beramallah dengan amal soleh. Gitu. Falyamal amalan soleh. Wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Syarat kita hidup orang beriman dan beramal soleh, syaratnya salah satunya ialah tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu yang lain. Itu ayat ni. Dalam bidang perubatan, Tuan Guru Harudin telah menulis dan menukilkan amalan ini untuk orang-orang yang nak beramal. Jadi, saya pun dah habis tamat lah ni. 7 suku dah. Dah isyrak pun ya. Jadi, dalam kadar kita menuntut ilmu pada hari ini, kuliah subuh, saya menjelaskan, hendaklah kita tidak berputus asa dengan merayu dan merintih kepada Allah. Teruskan.
Kita meminta kepada Allah. Maka seseorang yang mengharapkan keridaan Allah hendaklah melakukan amal ibadah dan menjauhi perbuatan maksiat. Itu caranya. Ini saya buat rumusan ya. Rumusan tajuk ni. Kedua, perasaan khauf terhadap balasan neraka akan menjadi benteng daripada keinginan melakukan maksiat. Terbayanglah neraka. Kita tadi nakkan kita di kalangan golongan beriman beramal soleh. Dan kita meminta pada Allah, jangan letakkan diriku dalam api neraka, ya Allah. Dalam konsep akidah ahli sunnah wal jamaah, kita orang beriman setelah dibangkitkan kembali pada panggilan kedua hari kebangkitan, maka kita akan dihitung amalan kita. Dihitung amalan kita, ya Allah, berikanlah amalan aku di tangan kananku. Maksudnya, tangan kanan berat hitungan amalan pada kebaikan. Minta supaya kita diletakkan kebaikan. Ya Allah, letakkan pada diri ni kebaikan pada diriku. Kita minta kepada Allah. Itu tuan-tuan. Maka perasaan rojak akan mendorong seseorang untuk berlumba-lumba melakukan ibadah tanpa putus asa terhadap rahmat Allah. Maka sifat rojak ni tuan-tuan, kita sentiasa mendorong diri untuk mendapat rahmat Allah. Dua-dua ni kena ada. Malah anak remaja kena ada. Anak remaja kita lagi kena ada. Sebab apa? Ia penting sekali. Kalau mereka terjerumus ke lembah maksiat, kalau kita tak mempelajari datangnya sifat takut kepada Allah, maka mereka tetap akan berada di takut yang lama. Maka apabila datangnya rasa takut kepada Allah, ya Allah, aku ni ke mana ni? Apa yang aku minum ni? Merasai takut kepada Allah, maka dibuangnya arak itu. Ya. Tak minum arak tu. Tak terikut golongan-golongan yang suka minum arak dan menagih dadah. Jadi di sinilah yang kita kena faham. Maka saya simpulkan di sini pada firman Allah Subhanahu Wa Taala surah Al-Maidah, ya, wattaqullaha in kuntum mu'minin, dan takutlah kalian kepada Allah jika kalian orang-orang beriman. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, tajuk ni kupasannya banyak. Namun saya ringkaskan untuk waktu ini 45 minit ke 1 jam. Ya. Dan dua-dua sifat ini kita saling ada. Sifat khasyah, khauf kepada Allah, sifat rajak mengharapkan keredaan Allah masih ada. Maka diri kita akan menjadi golongan-golongan yang beriman dan beramal soleh, dan insya-Allah kita ditempatkan di tempat yang baik di sisi Allah di Jannatul Firdaus, Jannatun Naim, ya, dan surga-surga yang 7 itu. Jadi saya tangguhkan pengajian subuh, kuliah subuh pada hari ini dengan bacaan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Semoga ilmu yang ada pada hari ini disampaikan kepada yang tidak ada pada majlis hari ini. Sampaikanlah kepada anak-anak, isteri-isteri, kawan-kawan, jiran-jiran, tetangga, ya. Semoga memberi manfaat kepada anda dan keluarga masing-masing, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuri absar wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inni as'aluka taqwa wal huda wal ghina wal afafa bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Ya Allah, rasakanlah pada diri kami sifat takwa kepadamu, sifat mengharapkan keridhaan-Mu. Jadilah kalangan kami ini kalangan golongan-golongan beriman dan beramal soleh. Jadikanlah kami di kalangan orang-orang yang rasa simpati terhadap saudara se-Islam kita di Palestin dan di seluruh dunia amnya di golongan para muslimin muslimat. Ya Allah, menangkanlah Palestin. Ya Allah, menangkanlah Palestin. Ya Allah, kalahkanlah Israel Zionis. Ya Allah, kalahkanlah Israel Zionis. Ya Allah, amankanlah kehidupan mereka pada mereka-mereka yang terluka dan syahid. Ya Allah, Engkau letakkanlah tempat yang mulia di sisimu. Rabbana Rabbana la tu'akhizna إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا كل